Okay. Ini dia sekarang. Okay. Kita sudah dilakukan. Aku di edit sekarang. Oh. Isu yang dalam. Dia banyak yang bola. Dia aku lihat. Kita. Oh, kita tahu banyak pas. Bina banyak tugas. Kita sudah dilakukan. Nomor. Nice. Lewat sekian satu. Nice. Design. Happy birthday, Uli. Oh, Richard, to the birthday boy, to Eric Serana for Gino Kool. Tapi ayah. Ayah, Serana masih kebun. Oi, let's do this again. The birthday boy, to let's go. Oi, Gino. Oh, ini kalau kaya. Ini mas. Ayah, let's go. Aku, bina suku. Oi, bina ini mohon. Bina ini mana lagi. Looking for a spinning, Raul, high post, spinning, 2 points. Get it? Okay. All right. Balik sa limang, lumang ng yellow.
And is it to the point guard, Mr. Patrick? 10 seconds, Shatra. For three, no good. Rebound by Eugene. Oops. Iliwas. Oops, inara. Wala naman. Oy, kumira na 2 points. No good. Rebound by Carlos. 15 seconds. Okay. Last shot, no good. 10 seconds remaining. Play the game on the bus. 3, 4,